Ya, sementara itu, polis Terengganu menggerakkan 141 pasukan pematuhan dan pemantauan. Tumpuan lebih ketat diberikan di 30 kawasan yang sering menjadi pilihan orang ramai untuk beriadah. Ketua Polis Terengganu, Datuk Rohami Mat Isa berkata, langkah yang dilaksanakan itu bagi memastikan pengunjung terus mematuhi SOP yang ditetapkan. 600 kekuatan melibatkan pelbagai agensi ditugaskan di beberapa lokasi tumpuan termasuk di Pulau Peranginan, Pantai dan Hutan Lipur. Kerana di fasa 3 ini, semua roadblock sepadan di antara daerah telah dibuka. Jadi kekuatan itu mungkin kita dapat membantu sikit sebanyak bantu untuk penugasan di pulau ataupun pusat peranginan. Jelas beliau lagi, pihaknya akan menambah anggota di Pulau Peranginan Tumpuan sebagai persediaan peningkatan kehadiran pelancong. Beliau ditemui selepas menyampaikan taklimat pematuhan SOP Fasa 3 PPN kepada pemain industri pelancongan di Pulau Redang. Sementara itu, pemain industri pelancongan meluahkan rasa lega selepas sektor pelancongan kembali beroperasi. Mereka mesti kena wajib buat COVID test sebelum masuk resort. Kalau tidak buat, tak boleh masuk. Apabila dalam satu kereta tu kita test COVID, ada masalah, negatif, positif, kita akan bagi dia balik semula. Kita kalau tak patuh SOP, memang pengunjung tahu, orang luar pun tahu, kita di pulau ni memang tak berapa besar, dan jika berlaku satu sahaja kes, satu pulau, saya rasa memang wajib akan di quarantine lah.